Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, Tan Sri Muhyiddin Yassin yang disifatkannya pakar lompat tidak layak mencabar kerajaan perpaduan, mengisytiharkan pengesongan 6 kerusi parlimen dan 1 kerusi Dewan Undangan Negeri dun milik Wakil Bersatu yang menyokong kerajaan. Perdana Menteri berkata, keputusan sama ada pengesongan 6 kerusi parlimen dan 1 dun berkenaan sepatutnya dibuat individu yang mewakili semua kerusi berkenaan. Beliau berkata, Muhyiddin selaku pengerusi Perikatan Nasional PN tidak boleh membuat sebarang keputusan mengenainya, termasuk mencabar kerajaan perpaduan yang mendapat sokongan wakil rakyat terbabit. Kepala Parti Lompat hendak cadang pengosongan 6 kerusi parlimen dan 1 dun. Terpulang kepada ahli parlimen itu. Kenapa, tanya saya? Dia Muhyiddin yang pakar pergi lompat dan scam of things, itu dia patut jawab mengapa orang sudah hilang keyakinan kepada Bersatu, katanya ketika ditemui di sini hari ini. Beliau berkata demikian ditemui pada majlis ramah mesra Perdana Menteri bersama polis Diraja Malaysia PDRM dan masyarakat di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Seberang Perai Tengah di sini hari ini. Hadir sama Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang Datuk Dr. Muhammad Abdul Hamid dan Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein. Terdahulu, Muhyiddin dalam kenyataannya mencabar kerajaan perpaduan mengisytiharkan 6 kerusi parlimen dan 1 kerusi Dewan Undangan Negeri dun kosong selepas Wakil Rakyat Bersatu menyokong kerajaan perpaduan. Ia berikutan ahli parlimen dan adun daripada Bersatu di kerusi terbabit beralih pendirian dengan menyatakan sokongan kepada pihak lawan. Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu menegaskan mandat harus dikembalikan kepada rakyat menerusi pilihan raya kecil di semua kerusi berkenaan. 6 ahli parlimen Bersatu yang mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri ialah Datuk Syed Abu Husin Hafiz, Syed Abdul Fasal Bukit Gantang, Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang, dan Datuk Dr. Zulkafri Hanafi Tanjung Karang. Selain itu, Zahari Kecik Jeli, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar, dan Datuk Dr. Suhaili Abdurrahman Labuan. Adun terbabit pula adalah Datuk Abdul Rashid Asari Selat Klang, yang juga bekas Ketua Badan Pimpinan Bersatu Selangor, yang mengisytiharkan sokongan kepada Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syahri baru-baru ini. Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, Tan Sri Muhyiddin Yassin yang disifatkannya pakar lompat tidak layak mencabar kerajaan perpaduan, mengisytiharkan pengesongan 6 kerusi parlimen dan 1 kerusi Dewan Undangan Negeri dun milik Wakil Bersatu yang menyokong kerajaan. Perdana Menteri berkata, keputusan sama ada pengesongan 6 kerusi parlimen dan 1 dun berkenaan sepatutnya dibuat individu yang mewakili semua kerusi berkenaan. Beliau berkata, Muhyiddin selaku pengerusi Perikatan Nasional PN tidak boleh membuat sebarang keputusan mengenainya, termasuk mencabar kerajaan perpaduan yang mendapat sokongan wakil rakyat terbabit. Kepala Parti Lompat hendak cadang pengosongan 6 kerusi parlimen dan 1 dun.
Terpulang kepada ahli parlimen itu, kenapa, tanya saya? Dia Muhyiddin yang pakar pergi lompat dan scheme of things, itu dia patut jawab mengapa orang sudah hilang keyakinan kepada Bersatu, katanya ketika ditemui di sini hari ini. Beliau berkata demikian ditemui pada majlis ramah mesra Perdana Menteri bersama Polis Diraja Malaysia PDRM dan masyarakat di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Seberang Perai Tengah di sini hari ini. Hadir sama Menteri Dalam Negeri Dato' Seri Saifuddin Nasution Ismail, Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang Dato' Dr. Muhammad Abdul Hamid, dan Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein. Terdahulu, Muhyiddin dalam kenyataannya mencabar Kerajaan Perpaduan mengisytiharkan 6 kerusi Parlimen dan 1 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN kosong selepas Wakil Rakyat Bersatu menyokong Kerajaan Perpaduan. Ia berikutan ahli Parlimen dan ADUN daripada Bersatu di kerusi terbabit beralih pendirian dengan menyatakan sokongan kepada pihak lawan. Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu menegaskan, mandat harus dikembalikan kepada rakyat menerusi pilihan raya kecil di semua kerusi berkenaan. 6 ahli Parlimen Bersatu yang mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri ialah Datuk Syed Abu Hussein Hafiz, Syed Abdul Fasal Bukit Gantang, Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang, dan Datuk Dr. Zulkafri Hanafi Tanjung Karang. Selain itu, Zahari Kecik Jeli, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar, dan Datuk Dr. Suhaili Abdurrahman Labuan. Adun terbabit pula adalah Datuk Abdul Rashid Asari Selat Klang, yang juga bekas Ketua Badan Pimpinan Bersatu Selangor, yang mengisytiharkan sokongan kepada Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syahri baru-baru ini. Mm-hmm.